SPM dah nak dekat. Anak anda dah ready? Sehingga kini, kami telah menyediakan personal tutor kepada hampir 1,500 pelajar di Malaysia. Masa terlalu singkat. Tahu-tahu dah nak puasa. Tahu-tahu dah nak raya. Sedar tak sedar, SPM pun dah tak lama kan? So, apa persediaan untuk anak anda? Apa? Dah hantar tuition pun keputusan anak anda masih tak memuaskan? Mungkin anak anda perlukan bantuan dan tunjuk ajar secara personal. Yelah, bukan semua boleh fokus dalam kelas. Kami di Sifu Tutor menyediakan tutor berpengalaman dan berkelayakan untuk membantu pembelajaran anak-anak anda di rumah. Kenapa ramai ibu bapa memilih Sifu Tutor? Sebab selain daripada tutor kami yang memang berkelayakan, kami menganalisa kelemahan dan kekuatan anak anda ketika sesi bermula. Pembelajaran akan disusun mengikut kesesuaian pelajar supaya mereka mudah faham. Setiap pelajar itu unik dan cara mereka belajar itu pun unik. Kami akan memastikan anak anda belajar mengikut keunikan mereka sendiri. Ibu bapa juga prefer Sifu Tutor kerana anak mereka mendapat perhatian 100% ketika kelas. Yang lagi best, parents akan dapat notification melalui WhatsApp setiap kali sebelum kelas. Barulah anak anda tak terlepas kelas mereka. Selain itu, kami juga sentiasa update perkembangan dan prestasi anak-anak kepada anda dari semasa ke semasa. Anda boleh lihat sendiri testimoni-testimoni dari ibu bapa yang telah menggunakan khidmat kami. Dah banyak pula saya bercakap. Apa kata kita fokus pula kepada anak-anak? Untuk tahu lebih lanjut mengenai bagaimana kami boleh membantu anak anda, komen Sifu Tutor dan klik button di bawah ni sekarang.